disampaikan waktu berbuka puasa untuk negeri Johor bagi Zon 1 Pulau Aur dan Pulau Pemanggil 7.16 minit malam. Zon 2 Johor Bahru, Kulai, Kota Tinggi dan Mersing 7.19 minit malam. Zon 3 Pontian dan Keluang 7.20 minit malam. Zon 4 Batu Pahat, Muar, Segamat, Tangkak dan Gemas Johor 7.23 minit malam. Bagi seluruh negeri Melaka 7.25 minit malam. Beralih pula ke Negeri Sembilan, Zon 1 Tampin dan Jempol 7.24 minit malam. Zon 2 Jelebu, Kuala Pilah dan Rembau 7.25 minit malam. Zon 3 Port Dickson dan Seremban 7.26 minit malam. Beralih pula ke Negeri Pahang bagi Zon 1 Pulau Tioman 7.16 minit malam. Zon 2 Kuantan, Pekan, Rompin dan Muazzam Shah 7.22 minit malam. Zon 3 Jerantut, Temeloh, Maran, Bera, Cenoh dan Jengke 7.24 minit malam. Zon 4 Bentong, Lipis dan Raub 7.26 minit malam. Zon 5 Genting, Sempah, Jenebaik dan Bukit Tinggi 7.29 minit malam. Zon 6 Cameron Highlands, Genting Highlands dan Bukit Fraser 7.32 minit malam. Beralih pula ke Negeri Selangor bagi Zon 1 Gombak, Petaling, Sepang, Hulu Langat, Hulu Selangor dan Shah Alam 7.27 minit malam. Zon 2 Kuala Selangor dan Sabak Bernam 7.29 minit malam. Zon 3 Kelang dan Kuala Langat 7.28 minit malam. Bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya 7.27 minit malam. Dan Air Sekali Singapura 7.19 minit malam.